Hormat Ustaz Datuk Dr. Muhammad Hairuddin bin Ahmad Azali. Terima kasih, Mr. Speaker. Soalan saya nombor 4. Ya, sila, Mak Menteri. Terima kasih, Datuk Seri Yang Bertua. Terima kasih, Yang Berhormat Kuala Nerus. Sebenarnya, Kementerian sedia maklum bahawa kejadian air pasang besar dan ombak yang kuat pada Januari hingga Februari 2016 telah menyebabkan kerosakan harta benda dan mengancam keselamatan nyawa dan harta benda penduduk setempat perlu ditangani dengan segera ataupun dalam kata lain, kecemasan. Oleh yang demikian, kerja-kerja kecemasan ataupun darurat perlu dilaksanakan segera bagi menangani masalah tersebut. Dan kerja tersebut perlu segera disiapkan dalam keadaan ombak bergelora, maka penggunaan batu-batu besar yang boleh bertahan dengan ombak dan senang diperolehi menjadi faktor pemilihan. Pemilihan struktur lapis lindung batu ini merupakan kaedah paling berkesan dan kos efektif bagi menangani keadaan tersebut selain bekalan bahan binaan yang boleh didapati dengan segera. Tenaga kerja dan keupayaan pembinaan struktur ditapak pada ketika itu. Kerja-kerja pembinaan lapis lindung batu tersebut hanya bersifat sementara dan kajian terperinci perlu dilaksanakan bagi mengatasi masalah di kawasan tersebut secara menyeluruh. Dan pada masa hadapan, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS merancang untuk membina struktur pemecah ombak ataupun breakwater dan penambakan pasir beach nourishment bagi menyelesaikan masalah pembangkit. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Kuala Nerus. Terima kasih, Timbalan Menteri. Isu yang saya bangkitkan sebenarnya telah berlarut begitu lama dari tahun 2009 dan hingga sekarang 2017. Berarti 8 tahun isu ini berlalu. Bermula daripada isu hakisan pantai Tok Jembal melarat kepada pantai ke utaranya, itu pantai kampung Tanjung Gelam, Kampung Tengah dan Kampung Kolam, dan terakhir melarat pula kepada ke utaranya lagi, iaitu pantai Mengabang Telipuk. Dan jawapan yang diberikan oleh Tuan Menteri tadi adalah jawapan yang sama yang saya dengar daripada awal saya masuk parlimen ini dan saya bahas isu ini. Jawapannya ialah tambahkan benteng batu akan menyelesaikan masalah. Tetapi ternyata yang berlaku ialah bila ditambah pantai Tok Jembal untuk mengatasi masalah hakisan pantai, hingga hari ini telah menghabiskan kos 120 juta. Bila ditambah pantai Tok Jembal menggunakan batu, pantai Tok Jembal selamat. Tetapi pantai ke utaranya pun dilanda hakisan pantai, iaitu pantai Tanjung Gelam. 2015, selesai isu Tanjung Gelam, dibuat tambahan menggunakan batu juga. Dan terakhir 2016, melarat pula kepada pantai Mengabang Telipu. Jadi jawapan yang diberi Menteri, Timbalan Menteri adalah sama saja. Saya mencadang dari awal dahulu, cadangan yang diberikan oleh penyelidik daripada Universiti Malaysia Terengganu sendiri, UMT, yang pakar di bidang kajian hakisan pantai ini, menyatakan bahawa yang terbaik ialah iaitu bukan hanya tambahkan batu tetapi ditambah dengan tambahkan pasir memanjangkan pantai seperti yang dibuat di pantai Miami, Queensland di Australia, terbukti berkesan. Soalan saya yang saya tanyakan di awal tadi, adakah kerajaan bersedia untuk mengambil pandangan penyelidik UMT ini kerana telah berlalu 8 tahun ia tidak menyelesaikan masalah, kos yang sangat besar. Maka adakah kerajaan merujuk kepada kajian yang dibuat oleh UMT, kajian penyelesaian risiko bencana pesisir pantai yang diketuai oleh Profesor Madya Dr. Muhammad Fadli Ahmad, Ketua Jabatan Teknologi Maritim, Pusat Pengajian Kejuruteraan Universiti Malaysia Terengganu. Ini soalan saya. Terima kasih. Datuk Seri Mertua, terima kasih Yang Berhormat Kuala Nerus. Memang JPS ataupun Kementerian Sumber Silam Sekitar menerima pandangan daripada semua pihak termasuk pihak universiti tersebut. Cuma kalau kita merujuk kepada, saya ada gambar ini. Cuma kalau kita merujuk kepada
pantai tersebut yang panjang lebih kurang 8.5, 13 km yang telah pun terjejas lebih kurang 5 km. Dan kalau mengikut keadaan semula jadi, suasana ataupun hakisan yang lebih kurang sama akan berlaku sehinggalah ke kawasan Batu Rakit, 8 km ke atas. Ini natural. Apabila berlaku aktiviti dan juga hakisan termasuk penambakan seperti yang dilakukan, akan berlaku perkara sama sehinggalah ke kawasan di mana berlaku breakwater sama ada semula jadi ataupun kita bina. Kalau kita merujuk kepada pantai yang sudah ada, sebenarnya kerajaan telah pun buat pembinaan mengatasi masalah kesan pantai menggunakan teknologi ataupun kejuruteraan yang terkini seperti iaitu breakwater bersekali dengan groin, GROYNE, maknanya ombak dipecahkan dan pasir secara semula jadi akan menghala ke pantai. Ini telah pun dibina di Tok Jembal. Tadi disebut RM hampir 100 juta. Masih dalam proses pembinaan. Seperti yang saya sebut tadi, di kawasan Telipok ni, kawasan kecemasan, ombak besar berlaku yang kita tidak boleh jangka pada waktu tersebut. Jadi yang Mohd Kuala Nerus Tok Sabimbang, sebab GPS ada perancangannya dan kita menunggu peruntukan yang cukup secara berkala pada masa ke depan, iaitu buktinya telah pun kita buat pembinaan seperti di Tok Jembal dengan RM pos RM 1 juta dengan kemajuan sekarang ini lebih kurang 7%. Maknanya kita bersedia buat, perancangan sudah ada, duit berkala, pandangan daripada semua pihak termasuk pihak pakar universiti pun kita aplikasi dengan menggabungkan pengalaman, teknologi, kejuruteraan yang ada di GPS. Sebagai saya anggap sebagai GPS ni banyak sebenarnya, banyak kejayaan ni sebagai unsung hero lah kita kata. Sekian, terima kasih. Yang Mohd Jerantut. Terima kasih Datuk Seri Dr. Yang Pertua. Terima kasih Yang Mohd Menteri.